Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, anda bersama saya Nisa. Seperti biasa, kami akan bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengenalan Samsung Galaxy A2016 yang membawakan rekaan seumpama flagship Samsung dengan ciri-ciri premium. Galaxy A7 2016 yang hadir dengan skrin 5.7 inci telah dipertingkatkan bersama memori 3GB RAM dan sokongan pengimbas cap jari. Sementara Galaxy A5 pula kini hadir dengan skrin 5.2 inci, memori 2GB RAM selain turut membawakan fungsi pengimbas cap jari seperti A7. Satu lagi peranti ialah Galaxy A3 2016 yang kini didatangkan dengan skrin 4.7 inci bersama sokongan memori 1.5GB RAM dan kamera 13MP. Pihak Vivo pula telah memperkenalkan X6 dan X6 Plus iaitu peranti dengan rekaan logam bersama memori 4GB RAM. Kedua-dua peranti ini dikuasakan dengan chip MediaTek 8 teras, kamera 13MP, sokongan penambahan memori microSD dan sokongan pengimbas cap jari. Minggu ini, pihak HP telah memperkenalkan Spectre X2 di Malaysia yang membawakan rekaan seumpama Surface dan Intel Core M pada harga RM3,999. Beberapa peranti lain turut dilancarkan bersama antaranya HP Star Wars Special Edition Notebook, HP Pavilion Gaming Notebook, HP NV13 dengan rekaan nipis dan HP Spectre X360 dengan rekaan yang boleh diputar. Pihak Acer minggu ini telah melancarkan tiga peranti baru menerusi Liquid Z630 dengan skrin 5.5 inci, Z530 dengan skrin 5 inci dan Z330 dengan skrin 4.5 inci untuk pasaran mampu-milik. Acer turut berkongsi mengenai jualan Acer Jade Primo yang menjalankan Windows 10 Mobile dengan fungsi Continuum yang mana bakal hadir ke Malaysia pada suku pertama 2016. Bercakap mengenai Acer lagi, mereka telah mula menawarkan Acer Chromebook 11 di Malaysia yang dijual pada harga RM949. Pihak Oppo kini telah memperkenalkan Oppo Store di Malaysia dalam memudahkan pengguna untuk membeli produk Oppo secara atas talian. Selain itu, pihak OnePlus telah mula menjual kerangka luar untuk iPhone 6 yang membawakan rekaan belakang Sandstone Black seumpama peranti OnePlus 2. Pada arena perisian, Adobe Flash Professional kini telah dijenamakan semula sebagai Adobe Animate CC yang merangkumi pembangunan animasi Flash, HTML5 dan web video. Selain itu, perisian emulator Android di komputer, BlueStacks, kini telah hadir dengan BlueStacks 2 yang membolehkan pengguna menjalankan lebih daripada satu aplikasi Android di Windows. Google pada minggu ini dilihat telah memperluaskan lagi perkhidmatan Google Street View yang kini boleh digunakan untuk meninjau Pulau Tioman dan jalan-jalan di Labuan pada pandangan 360 darjah. Agak menarik minggu ini apabila Mark Zuckerberg mengumumkan ingin menyumbang 99% pegangan di Facebook bersamaan dengan $45 bilion untuk inisiatif kesamarataan kanak-kanak sempena menyambut kelahiran anak sulung beliau. Bercakap mengenai Facebook, mereka telah memperkenalkan Instant Articles di Malaysia bermula dengan akhbar Sinchu Daily sebagai rakan kerjasama pertama. Pada arena telekomunikasi tempatan, Maxis kini hadir dengan pakej Hotlink Fast yang membawakan harga langganan bermula RM30 untuk 2GB pada kawasan yang menyokong rangkaian LTE. Sementara itu, UMobile pula memberikan data 1GB tambahan percuma untuk semua pelanggan yang melanggan pakej internet prabayar dan pasca bayar sempena hujung tahun. Bagi mengakhiri Mingguan Amanz minggu ini, pihak Microsoft kini telah mula menawarkan Windows 10 Mobile untuk pengguna Xiaomi Mi 4 LTE dengan mendaftar diri di dalam program Windows Insider. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Dan langgani saluran YouTube kami. Ya, tiap-tiap minggu nak kena ingatkan ni. Saya Nisa. Yosh!